Assalamualaikum geng. Hari ni aku ada trip mengejut lah. Hari Sabtu, berapa bulan ni hari? Satu hari bulan 4 ada trip mengejut, trip Candat dan Bottom lah, insyaAllah. Kalau sotong kurang, mungkin malam tu kita orang pergi Bottom lah. Ikut dia punya tentatif macam tu lah. Harap-harap adalah manis-manis, adalah sikit konten kan untuk korang. Harap adalah kan. Okay geng, kita jumpa nanti dekat Tabuk lah eh. Senang. Sebab aku dah lambat ni sebenarnya. Kau bayangkan aku daripada Bandar Penawar gerak tadi pukul 3. Ni nak kena ada penyambung dalam pukul 5, kita orang dah nak gerak lah. Harap-harap tak lewat lah. Jumpa kat sana, okay? Sopan santun, anak melayu, senyum terukir, senyum terukir bila. Okay, dah sampai. Ni player kita yang pertama, cantik nama dia. Hai. Ni siapa nama? Halim. Ni organizer eh? Aku pula. Apalah organizer. No. Siapa geng? Nama geng? Amar. Amar eh? Okay, mantap. Okay, so hari ni harap-harap tapi tak banyak lah. Ada strike. Oh, dah lambat. Ada sotong sikit. InsyaAllah lah eh. Okay, kita jumpa dekat spot pertama eh. Try spot pertama. Bismillah. Come on baby Shima, nyut-nyut. Ada dek? Seret eh? Jangan, pakai tak ada tu. Ah. Allah. Gorgon guys. Segit betul tu, segit betul, betul ni nak segit. Tengok apa benda lekat ni, Tik. Benda Malaysia.
Negaraku. Ada. Mantap guys. Mantap guys. Ho, saiz umpan guys. Mantap guys. Tengok. Saiz umpan guys. Mantap dia. Dah. Oh, dah. Tu dia guys. Tu dia. Dah ah. Sini duduk dia. Tak muka. Awak ni je. Ni tadi sotong eh. Sotong guys. Saiz. Saiz lagi. Boleh lah. Alhamdulillah. Dah tanya kau barang. Sangkut ke kena? Kan. Aduh tak nampak. Lama ke tak kan tak tahu. Tak ada lampu siap. Tak nampak geng. Tolong guys. Oh tu dia geng, tu dia geng. Baru nak gerak. Ah. Dia tahu ni memang hari dia lah. Terus pen dia terbalik. Dia tahan dah. Ni, guys. Aduh. Kepala aku nampak. Haji pakai kepala. Ya. Main dah ni. Dah. Belakang tu the big apa ni, the mister eh. Kan? Ian. Mister. Kalau tak kemam sikit. Tak nampak guys. Sangkut. Jaga. Jangan. Sini. Angkat, tarik. Ni. Biar je. Belum naik. Belik. Kendu tali kendu. Okey geng. Mantap guys. Oh, benda ni. Sekali. Is naik. This what you want? Main je. Okay, dia minta jenak kalau naik jenak. Batang mas. Aduh, padu guys. Jenak. Wah. Aduh, siap. Mantap. Tu geng. Ya Allah geng, besar geng. Rukio. Apa ni? Rukio. Kasihan sikit. Ya eh. Nah. Alah cumi. Sepit ni. Walaupun cumi. Allah tu dia. Allah Rukio. Allah. Bak datang tu dia. Ya jangan lagi. Aku harus kuat. Mantap. Mantap guys. Gambar satu. Jap eh. Oh tu dia. Ui, bagus guys. Okey. Lanjut. Suami tu kena lipat. Malam macam ni ya geng. Susah. Bajet. Lampu tak ada, apa tak ada. Lawan ke? Tu ah. Syoh. Fight lah. Pergi kau.
Hiyo. Syu. Pergi kau. You berdepak. Dasar encek. Puh, dalam teka awak duduk eh. Makan dalam juga. Makan dalam. Ikan ni ada yang makan? Ini yang makan dalam. Lagi. Hah? Cuman macam mana kau ni? Pacak je situ, pacak. Ha, letak je. Sending-sendingkan sini pun boleh juga. Sini lah, sini. Baringkan sini lah. Baringkan situ. Ha, baringkan situ pun boleh juga. Ha, situ je. Ha. Macam ni? Panjang sangat. Kau cakap ujung sikit ni. Buat dua kali. Hmm. Biar dia juntai. Ini. Ha, okey. Cuba. Hai, rambut ke? Oh, tak. Ada dia. Nak tahu ke? Tak. Tak usah ni. Tahu. Kalau dia lari baru usah. Tembak je. Dia belum lari lagi. Kalau lari kita ambil tahu. Lari kita juga. Buka anchor. Dah. Ni guys pun. Ah. Guys. Dia mari lagi guys. Dasar hohe. Oh, kali ni lain. Kali ni berbelang. Alhamdulillah. Kayu panau. Ni nama dia Syak Dudu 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 dah Syak Syak Dudu Dudu. Ya Allah, aku dah gelinya lah aku. Relax lah, aku nak buka lah ni. Bismillah. Sabar. Ada player ke? Kecil sangat, kecil. Ah. Macam langkahnya itu macam. Okey, kita release guys. Geli. Dasar hack. Tu dia. Guys, strike. Dede. Bunyi mah buat bunyi bising. Strike. Bunyi drag. Power. Power. Macamlah, amal. Drag mati ke? Tak. Power drag dia. Dengar. Silent drag. Nama dia silent drag. Ah, tu? Dengar dia. Cepat, mantap. Cepat. Okey guys, misi mencari cupak. Boleh tahan dalam. Okey. Cepat. Oh.
This is the apa nama dia? Cupak. Cupak fish. Okay, geng. Cupak lagi, geng. Pak. Cepat, geng. Boleh lah saiz. Saiz cilik. Ekor dia tajam, geng. Dia jaga. Ha, nampak saiz. Tarik sedap ni. Makan aku tak suka sangat. Okey, kita cari lagi. Ada berapa ekor? 3 ekor, 1 ekor. Okey, sambung. Kita sambung. Okay guys, terbangun guys. Terbangun guys. Come on guys. Mantap guys. Oh, gelap gelap gelap. Tekan tekan sebelah dia. Ha ha, okey. Suruh daripada tepi, Tik. Mantap, guys. Oh, ini, guys. Ini nama. Aduh, guys. Dah tidur dia makan, guys. Lanjut terus. Haa, apa lama? Apa lama jangan guna. Haa, okey. Okay. Tangguk, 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 tangguk. Tangguk. Ada robot di sini. Ah, siakap. Eh. Gerut. Itu cepat. Confirm dengan retrieve cepat. Geng, makan malam, geng. Makan malam. Dah tidur, geng. Itu dia. Mas, datang kembali kau. Kembali kau. Mati, mati. Kembali kau, kembali kau. Cepat, cepat, cepat. Jadi ah. Kecil tak? Okey. Sekejap, Tik. Okey, sekejap. Tak, Tik. Ah. Nah, ni Tik balik. Ah, tu dia. Ni edit lah, bro. Okey. Seksi, Tik. Oh, dia makan malam. Dia makan malam. Manis. Ah, tu dia. Nampak tak, guys? Guys. See you guys. This is what I want. Ah, dah tidur, geng. Okay, okay. Geng, selamat pagi, geng. Kalau korang boleh nampak tu, nampak. Sunrise. Dekat area Tioman sana. Lawa, geng. Nampak tak? Subhanallah. Oh, tu dia. Strike eh, guys. Amar. Ha, kau ukap. Okey, okey, okey. Tak apa, tak apa. Dah, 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 dah. Ha. Baru cakap kat Cibak reunion. Cibak reunion. Guys. Oh. Ah.
Satu, dua, tiga, empat. Dah tiba reunion ni. Dah tiba reunion. Empat strike, guys. Kasar ni, kasar. Ketarap ni rasa ni. Ketarap. Sagai, sagai, sagai. Sagai, sagai, geng. Buluk eh? Bottom, semua bottom. We are bottomer. Semua kena. Lagi. Bela, guys, bela. Cepat geng, cepat geng. Dah. Aku dah lama tak bottom aku geng. Ini sekali dia ambil, ya Allah sedap. Buat rasa dia sedut tau. Ebek, ebek, haa, ebek. Ebek, ebek. Haa. Saut geng. Saut ke gancu ke? Angkat je lah. Wah mak, angkat. Ah, tu dia geng. Alhamdulillah, syukur ya Allah. Kepagian semua. Hari ini kita ada sesi mengebekkan diri. Alhamdulillah, syukur. Mantap. Ni geng. Halim pun sampai. Okay. Halim. Buat comeback, buat comeback. Ebek, ebek. Ni geng. Ebek. Rasa dia sedut lembut je. Dak eh. Mana player eh? Player besar, player kau punya bos. Ni ha. Kami nak buka hati-hati geng. Bawah, bawah. Mantap. Kena Haji. Macam nak betulkan jing kau ni. Rok baik tu. Pasang pakok umpan dulu guys. Pakok dulu. Dia. Ah, ni dia. Desi malam. Hasil dia. Nampak tak? Hai, tengah buat apa tu? Yebek. Sampai lah. Ha, mantap. Halim baru sampai. Halim dah sampai. Jangan Halim jangan kendul. Jangan kendul. Best ride, gang. Lagi malam tadi tunggu, gang. Santai, santai. Eh, bos, bos. Sana kena. Sana kena, Halim kena. Pagi ni alhamdulillah murah rezeki geng. Alhamdulillah syukur. Ya, nak sawah. Eh? Ya, aku ambil sawah. Oh, kaci. Geng, sorry video. Oh, kaci kaci kaci. Sayang geng. Okey, angkat sikit. Gambar, gambar, gambar. Angkat sikit. Eh, sini. Yuk. Tambah. Kaci. Kaci. Apa? Tambah. Apa barang dia? Ya, suasana. Ah, macam-macam dia boleh. Okey, kita sambung lagi, geng. Alamak, nampak pulau ah. Macam mana? Apa? Pakai pakai je apa? Acil. Rahsia kata dia bang. Lokek ah sikit. Tajiki, Tajiki. Tajiki semalamnya.
jalan telapak kaki. The video. Morning guys. Do you want this fish? Yes, this what I want. This is what you want? A bit, guys. Oh, ya, yeah, dah macam tu ebek lah. Apalagi kita dengan ebek berapa lama kawan? Sekolah sekali je. On jig, hey guys, bukan bottom. Gagang dia bos. Gagang ni. Ni muka dah comot-comot sikit tau, ada jambang. Lebih kurang ni lah, ni kan ada jambang ni. Tu ya. Awan bila mancing tu sembang. Nak fokus eh? Fokus. Daripada malam tadi guys, tunggu. Pagi, alhamdulillah rezeki. Oh, oh, nak pergi lagi je. Ha, lain macam yang dekat ni bang. Belang tak? Belang. Belang. Dia tak geleng. Nekan ke bawah tak? Dia rasa pusing tak? Kalau pusing hebat. Dia tak geleng-geleng lah kan. Nekan ke bawah. Of course lah bosku, belang. Aduh. Cik belum naik lagi dah. High expectation. Tapi tak apa guys. Berangan lebih gratis guys. Ui, depan pun kena ke? Ui, depan pun kena geng. Eh, dia orang ni ish. Aduh, macam mana nak record dua? Sekejap aku set up drone lah. Mak set up drone eh. Dah nampak color bagi tahu bos, aku ambil sauk. Oh, confirm ni bos. Nampak tu, nampak tu. Inspector. Inspector. Ya. Ha. Okay. Yebe, yebe. Oh, yebe. Yebe geng. Okay, yebe geng. Eh. Depan depan. Cek. Alhamdulillah. Mantap. Minta alhamdulillah. Dapat. Mesin. Pada tahun ini kita di kehadrat Ilahi dengan limpah dan kurnianya dapatlah. Aduh, ya kita Allah, ya Allah, mendaratkan ebe on jig guys. Dah jig berapa gram ni? 60. Ha, Abang Fendi 65 eh. Jig Abang Fendi ni nampak. 65 ni. Malam ini copak gasak ke nilah. Okey. Ya. Tak ada ni gripper. Tak ada. Ah tu, gripper. Ini gorgon je. Okay, ikan ni. Dah susah, jaga tangan. Kita buat. Lagi satu. Ayo ni ni. Bawa dia putih. Tak ngam tu. Dia punya tu, gripper tu. Bawa dagu dia, bawa celah ha, tu. Sampai tak? Lip grip siapa punya? Ha? Ambil lip grip dekat dalam aku punya box ni bos. Bawa. Lip grip katik. Sama dengan owner lah.
Kau ambil gambar ke? Tu, bawah, bawah sekali tu. Yang ada tali. Dia ambil gambar boleh tak? Kau cuman? Kau cuman? Boleh, boleh guys. Ah, tu dia. Berapa kilo pun boleh tengok tu, bos. Aku malu lah buat kepulauan. Okay, okay. 2 kilo. Okay. Tu dia. Mana? Apa perasaan anda? Saya gembira. Saya dengan happy. Ah, saya utang lah dapat ikan. Saya happy. Saya happy. Selesailah trip ketuk-ketuk Ramadan. Okey, jom kita tengok hasil. Tada. Aduh, tajam. Oh, yang baik ni. Ni captain kita eh. Captain kita Amang Naim, Deki, Boy, Deki, Boy, Boy. Masuk ni kan eh. Tu dia. Angkat sikit. Boy, angkat sikit. Nalar ke. Oh, bantam mah. Tapi sayang, DSD. Seko je. DSD lah. Eh, macam mana tip trip kali ni? Saya dapat ikan ni. Saya dapat ikan mackerel tau. Haa. Siap, siap susun nanti. Aku update eh. Ah,